Jawatan Kuasa Pelaksanaan dan Pemantauan Kos Sara Hidup diwujudkan sebagai usaha kerajaan menangani semua permasalahan berbangkit berhubung isu berkenaan dengan lebih efektif. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata penubuhan jawatan kuasa itu dibuat atas arahan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mahu perkara itu dijadikan tumpuan utama kepimpinannya bagi meringankan beban rakyat. Beliau yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah berkata jawatan kuasa itu melibatkan beberapa kementerian berkaitan. Saya telah bekerjasama dengan menteri-menteri yang tertentu yang menjaga portfolio mengenai kos sara hidup ini bersama-sama dengan ketua-ketua siusa dan ketua-ketua pengarah serta lain-lain pegawai kanan di tiap-tiap kementerian untuk menangani permasalahan ini secara tuntas. Dan kita lihat bahawa dalam tempoh sebulan ini juga beberapa pengumuman telah dilakukan. Jelasnya, meskipun baru mentadbir negara, pelbagai usaha dan kaedah dilakukan kerajaan termasuk melibatkan isu tarif elektrik dan penyelesaian terhadap kekurangan bahan makanan utama. Terdahulu, dalam ucapannya, Datuk Seri Ahmad Zahid turut memaklumkan menangani isu kos sara hidup menjadi agenda utama semua parti politik di bawah kerajaan perpaduan. Komitmen itu jelasnya dapat dilihat dalam kepimpinan yang dibawa Datuk Seri Anwar.